Entar ramai tu boleh nak, boleh nak je tu. Itu mohon lah. Ini omi dia mungkin air deh. Perkara kaya deh. Kaya kaya. Eh, kau suka air tu mohon apa ini? Kau nak berfoto tu mohon. Mai koko. Mai koko. Kikirnya kau. Kepo. Apa yang aku suka kepo? Kau ada kepo kau.